Assalamualaikum. Selamat pagi. Okey, hari ni kita sambung balik pemasangan motor tua saya ni. Semalam saya dah bawa pergi kat machine shop kat member saya tu. Pasang benda ni. Jadi dah terpasang lah. Tengok ni, dah rapat dah. So kita dah boleh mula pasang lah fork ni, insya-Allah. Okay, kita akan cuba untuk siapkan motor ni hari ni. Kalau tak sempat siap wiring pun kita siapkan sampai boleh hidup ke, sampai boleh jalan ke, tengok macam mana lah. Okay, jom kita sama-sama usahakan. Okay, kita mulakan pemasangan fork. Okey, kita sambung balik. Kepala yang hitam tu kena buka balik sebab dia punya dagu tu nak kena pasang dulu baru pasang kepala hitam tu. So kita mula dari situ Mari kita.
Hush! Yusik! Mas! Hush! Suka mak itu. Oh, Papa nak kena pasang switch dulu. Switch kan? Switch je. Okey, kita sambung dengan pasang switch dekat kepala.
Okey, barang-barang kepala semua dah siap assembly dah. Ni switch, lampu on off, tinggi rendah, horn, lepas apa lagi, meter. Ni ada switch signal. Itu dia jam, kita dah betulkan dah. Lepas tu ni quick throttle. Okey, so jom kita pasang. Okey, inilah saja progres untuk kerja hari ni yang kita buat. So, kepala dah pasang, dah ketat dah, switch semua dah pasang, tinggal nak pasang throttle kiri kanan, lampu dada dah. Lepas tu belah-belah tayar depan apa semua saya dah kautim. Tinggal nak beli kabel brake, kabel meter. InsyaAllah dah boleh jalan balik dah meter ni. Meter pun dah tukar baru. Ya, meter baru. Cantik bukan? Okey. Ni switch semua, switch lampu apa semua ni dah tukar baru lah. Ni fast throttle. Daytona. Okey. Lepas tu ni side cover, key switch dah tukar. Lepas tu tu sajalah buat hari ni, buat masa ni. So kita sambung di video akan datang, InsyaAllah esok. Terima kasih kerana menonton Penzauto Garage. Jika ada apa-apa soalan, sila tinggalkan di komen di bawah. InsyaAllah saya akan cuba jawab sebaik mungkin. Okay, terima kasih kerana sokongan anda dan banyak-banyak terima kasih kepada 1000 subscriber yang terawal. Anda tak banyak sedikit menguatkan semangat saya untuk teruskan buat video kat YouTube ni. Terima kasih banyak. Okey, itu saja dari saya. Kita jumpa lagi di video akan datang, InsyaAllah. Assalamualaikum.